Sekarang saham Maybank oleh Penta, berapa lama dah sini? Kemudian dia menjadi satu kejutan lah kasih sebab kenapa tiba-tiba Penta jual aset yang penting dalam Maybank. Kalau kita dulu bila kita tak ada kuasa mengurus tak ada pegangan yang begitu besar kan, orang kata aset tu tak baik kan, tetapi ini pelaburan kita dan pelaburan-pelaburan kita yang kita dah buat begitu lama daripada dulu masa kita banyak duit umpamanya kan, daripada tahun 1996 bila kita mempunyai kedudukan kewangan yang teguh sehingga kerajaan tak payah nak menyuntik grant dan sumbangan kepada Felda. Kemudian daripada itu kita sampai kepada satu tahap yang mungkin kita dah nampak perlu untuk kita menghasilkan pelaburan kita. Jadi kita itu biasalah, apa nak. Saya tak rasa kita patut sentimental dari segi pegangan aset-aset kita. Kerana aset yang paling penting kepada Felda ialah aset penuka-penuka. Jadi kalau kita jual pun maknanya untuk tujuan membantu dari segi kita melaksanakan tanggungjawab kita dari segi sosial dan kebajikan penuka. Bila pegangan tu masih? Lebih daripada 10 tahun, dah lama dah. Banyak ramai orang bising juga Felda membuat keputusan pelaburan ataupun perniagaan yang tak menguntungkan. Jadi kesannya tentunya ialah kepada kewangan kita. Dan sebab itu kita jual aset Maybank, saham Maybank yang kalaupun 35 juta bukan besar sangat kan. Tetapi dan kita dah pegang ni dalam semenjak tahun 90-an tu. Masa kita banyak duit tu. Kita buatlah pelaburan. Jadi kita jual dan ada aset yang lain macam di UK umpamanya kan, hotel di UK. Ini tak menjadi satu aset yang kita harus merasa sentimental. Tetapi kalau aset hotel Felda Residency kan, ia memberi peluang pekerjaan kepada masyarakat warga Felda. Kita beri peluang-peluang pekerjaan membantu kepada ekonomi setempat dalam negara kita. Itu tentu kita akan jaga aset itu dan kita akan menentukan ia berjaya kan, dan kita takkanlah nak jual begitu mudah. Tetapi kalau aset kat London, berapa ramai rakyat Malaysia ke ataupun warga Felda ke yang duduk di London yang bekerja di hotel yang berkenaan kan.